Kufia. Haa lah. Tak apa, yang ni kita buat yang tengok. Esok kita buat yang tak tengok. Ini yang mana kamera? Patutnya surprise. Ah, okay. Kita yang mana kamera? Oh, sini je tak ada kamera. Ah, ya. Aku cakap dengan diorang. Takkan kita nak diam je. Apa yang diorang faham? Dunia ni buta. Kejap ada kat atas. Tiba. Alat. Tak boleh lah. Dia macam nak tengok kamera. Tak boleh. Macam mana? Haqiem, you cannot ask me. You have to do it by yourself. Okay. Apa ni? Ya Allah. Kenapa ada warna hitam? Ni kening lah. Jangan gerak. Okay, dah tahu dah. The result dia macam mana. Macam lukis tu. Alah, tak kacang. Okay, tak. Biar pandang kamera tapi tutup mata. Okay, sekarang Fia tutup mata tau. Fia tak boleh tengok. Apa, Im? Haqiem! Depan tu kan? Pandang kamera, jangan tengok ni. Okay, ni. So, kita dah guna your camera, tak ada camera. Ni dah kan? Tenang pun. Dah kan? Dah. Betul? Tu guna apa? Tak sure. Tak ada pandang camera kan? Dah, kita tutup. Eh, dia cermin depan je. Tak nampak. Lepas tu guna... Ni? Mascara. Mascara mana? Ni? Ni mascara ni. Eh, eyeliner dulu. Yang ni yang bawah warna? Yang ni yang tajam. Oh, jangan sebut tu. Ha, jangan cucuk mata ke, takut. Haqiem selalu cucuk mata. Tadi pun dah cucuk. Okay, tu mata. Ni belah mana? Jangan gerak. Dah tahu dah buruk. Haqiem. Abah. Ni, 6 lah. Lawa lah. Sis. Ni Faisal buat kan? Saya buka kat tu. Tak ada lengkok tu. Cangkuk dia. Okay. Jangan pandang kamera. Tak pandang. Okay guys. Okay, biar pandang ni. Tapi jangan tutup mata. Okay, lepas tu kita pakai mascara. Mascara? Ni rutin Fia. Mascara mana? Eyelashes. Bulu mata. Eh, tapi kena kepit dulu. Pandai tak kepit? Oh, tahu. Ni aku tahu. Tahu tapi bukan terbalik. Sekejap lah. Tengok. View berapa sekarang? 3.6. Oh, wow. Macam mana ni kan? Oh, dia kena bagi kepit tu kan? Takutlah, Haqiem. Dah. Bulu mata ke atas pink ni kan? Ya, yeah, takut. Tuk mata? Tak payah lah, Kim. Boleh. Tak payah. Eh, tak payah. Tak nak. Tak jadi. Kita buat mascara je lah. Okay. Alam, cakap dongkin tu. Haa, tu. Jadi ya. Wey, jadi ya. Kepadamu kekasih aku jadi ya. Awak tu. Apa sekarang?
Lepas mascara pakai concealer. Concealer mana? Ni, concealer ni macam tutup benda-benda yang merah-merah. Wah, senangnya. Apakah kau akan yang senyum? Ada dengan sponge eh? Dengan tangan pun boleh. Nak sendawa lah. Oh, merah ni eh? So, yeah, yang sponge. Guna sponge yang tadi tu, yang bulat tu. Hi guys. So macam mana saya make up Sofia, okay tak? Sekejap eh. Sponge. Sekejap bila lah. Using the same sponge? Yep. Tenang make up ni eh. Dah rata. Okay, whatever. Alam tak kacang ketok. Macam ni perasaan orang make up eh. Besar ke? Cok hidung dia. Jangan no. Dah tak boleh tengok. Lawa eh. Eyeshadow. Ha? Eyeshadow ikut kreativiti Haqiem juga. Eyeshadow macam mana? Ni. Just do what you want. Biar nak pakai warna biru. Dah lah, rata eh. Lawa. Rata pakai ni. Hidden lah. Mata, rata, rata, mata, mata. Haqiem. Okay, lepas tu pakai maskara pula. Nak keluar bumi, baik. Comment. Bumi? Ush. Okay, lepas tu mascara. Yang nak, Haqiem coren. Okay, warna oren. Ni kat mana ni? Atas mata. Pakai apa ni? Tangan? Pakai tangan je. Kuning? Wah, aku tahu. Okay, tutup mata. Tak boleh pandang apa-apa tau. Ni biji mata. Biji mata via comel kan? Mata pun hidup kan? Hari tu aku cakap via comel. Lepas tu ni aku cakap Haqiem pula. Okay, jom, okay, jom. Okay, awak jangan pandang. Awak tu pandai yang make up. Alam. Sekejap, sekejap komen sekejap. Jangan tengok eh. Sekejap eh, sekejap. Start dah. View berapa? 3.5. Ni mana? Tak boleh mana? Tak pandang pun. Plan. Ni mana cermin eh? Dah. Tak pandang. Dah. Tu guna mana? So, pakai blusher. Blusher. Blusher ni? Macam ni? Ni guna apa? Sponge. Oh ni yang kat pipi pink eh? Yang bukan tu ke? Yang guna berus lah. Tapi pakai sponge. Ni sponge ni. Sponge ni. Okay. Alang tak kacang kita. Kenapa Haqiem gelap? Kenapa? Sponge buruk eh. Nanti. Kena senyum lah pakai bahir.
makan kat tempat bulat.